Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muizzaddin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairiwaddin, Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam bertitah menekankan ASEAN perlu segera mendokong usaha-usaha ke arah pemulihan serantau. Baginda juga menegaskan ASEAN perlu bekerjasama dengan rakan-rakan kongsi untuk mengatasi cabaran masa hadapan secara kolektif dan memastikan sebuah komuniti ASEAN yang dapat memberi lebih banyak peluang kepada rakyatnya ke bawah Duli Yang Maha Mulia bertitah pada sesi plenari Sidang Kemuncak ASEAN ke-37 yang diadakan secara maya melalui persidangan video dari Baitul Mesyuarah Istana Nurul Iman. Dalam titah ke bawah Duli Yang Maha Mulia menekankan bahawa pemulihan ASEAN memerlukan pendekatan strategik dan holistik untuk membina semula komuniti ASEAN yang berdaya tahan dan mantap. Our recovery will require a strategic and holistic approach so we can rebuild a resilient and sustainable community. In this regard, I believe there are three areas that need to be addressed urgently for ASEAN to achieve this. First, as a caring community, we must prioritize. Our people's well being and livelihood. This includes enhancing regional safety nets, protecting businesses, and addressing social issues such as unemployment and mental health. Such efforts will give our people confidence and assurance especially as we work on our community's recovery. second, we must ensure that the disruption caused by this pandemic would not happen again, inshallah. to do this, we need to be prepared. we can build regional resilience by enhancing our capacity, to detect and respond to emerging challenges. This will help safeguard the needs and services which are essential to our people and maintain the security of the region. Third, we need to keep our economies open and ready for business so we can rapidly recover and prosper. Therefore, it is vital that supply chains remain open and connected, trade and investment flow smoothly, and movement of essential goods is not disrupted. In this regard, I look forward to the signing of the RCEP agreement, which will signify our firm commitment towards an open, inclusive and rules-based multilateral trading system. at the same time, we can also build up bilateral and regional travel arrangements. so professionals can move without risk to health and life. mr. chairman, as we undertake these endeavors, we must continue to actively work with our partners. We must collectively overcome future challenges and ensure an ASEAN community that can deliver more opportunities for our peoples. As ASEAN Chair in 2021, Brunei Darussalam will work with all member states and partners towards a caring, prepared and prosperous region. thank you. technical assistance and guidance from experts to better contain the pandemic. especially, i understand that we need new tools to combat covid-19. and nations should be able to access these tools. Dalam sidang kemuncak ini, para pemimpin mendengarkan laporan daripada Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, Director General Pertubuhan Kesihatan Sedunia, World Health Organization, mengenai situasi pandemik COVID-19 dan tindak balas antarabangsa mengenainya. Ini diikuti dengan laporan daripada Tuan Yang Terutama, Datuk Paduka Lim Jok Hoi, Setiausaha Agung ASEAN yang merangkumi perkembangan dan pencapaian ASEAN sepanjang tahun ini di bawah ketiga-tiga tonggak komuniti ASEAN. Tindakan untuk memacu transformasi dan mendukung pemulihan termasuk meningkatkan produktiviti dan mengukuhkan tenaga manusia. Sejurus itu, Tuan Yang Terutama Pham Binh Minh, Timbalan Perdana Menteri, Menteri Hal Ehwal Luar Republik Sosialis Vietnam, selaku pengurusi ASEAN Coordinating Council juga menyampaikan laporan mengenai kemajuan ASEAN, termasuk mempromosikan identiti ASEAN dan pembangunan subserantau. Continue to deliver a message on the importance for our partner countries and sectoral bodies to further deliberate the key deliverables such as countering the impacts of COVID 19 in the region. And this is especially true. Option of considering new dialogue partner partnerships through a transition generation over the year. We strove to achieve a delicate balance of. Therefore, I am pleased to announce. that Singapore will contribute 100,000 US dollars the review of the implementation of the ASEAN charter and promoting the ASEAN identity global... pada akhir persidangan ini para pemimpin ASEAN meluluskan kenyataan bersama pemimpin-pemimpin ASEAN bagi sidang kemuncak ASEAN ke-37 Hanoi Declaration on the ASEAN Community's Post-2025 Vision A report on ASEAN 2020's deliverables and COVID 19 response initiatives. ASEAN Strategic Framework for Public Health Emergencies. ASEAN Declaration on an ASEAN Travel Corridor Arrangement. Hanoi Declaration on the Adoption of the Initiative for ASEAN Integration IAI Work Plan for 2021 2025. ASEAN Declaration on Digital Tourism, Narrative of ASEAN Identity, and Hanoi Declaration on Strengthening Social Work towards Cohesive and Responsive ASEAN Community. Inid diikuti the plan mid term reviews of the ASEAN Community Blueprints 2025, ASEAN Comprehensive Recovery Framework, and ASEAN Regional Reserve of Medical Supplies. Sebelum sesi plenari Majlis Pembukaan Sidang Kemuncak ASEAN ke-37 dan Sidang-Sidang Kemuncak berkaitan telah berlangsung awal pagi tadi bagi mengalu-alukan Ketua-Ketua Negara dan Kerajaan ASEAN. Sidang Kemuncak ASEAN ke-37 bertemakan Cohesive and Responsive ASEAN. Ini diikuti dengan ucapan-ucapan pembukaan daripada Tuan Yang Terutama Nguyen Phu Trong, General Secretary of the Communist Party of Vietnam dan Presiden Republik Sosialis Vietnam dan Tuannya Terutama Nguyen Son Phuc, Perdana Menteri Republik Sosialis Vietnam selaku pengerusi ASEAN bagi tahun 2020 antara lain memberi tumpuan kepada tindak balas berkesan terhadap cawaran-cawaran baharu ke arah perkembangan dan pemulihan ekonomi serantau membentuk kedudukan yang sesuai dalam dunia pasca COVID-19 serta meningkatkan peranan ASEAN di peringkat antarabangsa. Semasa majlis pembukaan, sebuah video mengenai kemajuan ASEAN sepanjang tahun 2020 turut ditayangkan dan ASEAN Study Center ASC of the, Eastern, of the Institute of Southeast Asian Studies, ICES, Yusuf Ishak Institute dari Republik Singapura telah diumumkan sebagai penerima ASEAN Prize 2020. ASEAN Prize antara lainnya menghargai pencapaian-pencapaian para individu atau organisasi yang banyak memumpul identiti ASEAN, mempromosikan semangat ASEAN, menerajui cara ASEAN. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam menyambut baik sokongan Republik Rakyat China terhadap usaha membangun komuniti ASEAN selama ini termasuk usaha-usaha dalam menangani COVID-19. Berita pada Sidang Kemuncak ASEAN-China ke-23, Baginda juga menghargai usaha-usaha China yang berkesan dalam menangani wabak di luar negara yang telah mendatangkan hasil positif terhadap ekonomi serantau termasuk pertumbuhan perdagangan dua hala antara ASEAN dan China yang berterusan di tengah-tengah keadaan ekonomi global yang merosot. Untuk tujuan ini, titah baginda usaha yang lebih gigih adalah digalakkan untuk memperluaskan lagi perdagangan dan merealisasikan potensi penuh perjanjian perdagangan bebas ASEAN-China bagi memudahkan pemulihan ASEAN. Tahun 2021 adalah signifikan kerana tahun ini menandakan ulang tahun ke-30 hubungan dialog ASEAN-China dan hubungan diplomatik Brunei-China serta ulang tahun centenary penerbuhan Parti Komunis China. Baginda seterusnya menyambut baik peluang tahun hadapan untuk memperluaskan lagi persefahaman dan mengukuhkan kepercayaan serta keyakinan antara ASEAN dan China yang akan meningkatkan lagi kerjasama dalam semua bidang ke tahap hubungan yang lebih tinggi. Terdahulu sebelum itu, Tuan Yang Terutama Nguyen Son Phuc, Perdana Menteri Republik Sosialis Vietnam selaku pengerusi ASEAN bagi tahun 2020 semasa menyampaikan ucapan pada sidang kemuncak tersebut antara lainnya mengambil maklum bahawa tahun 2020 adalah tahun yang membawa banyak cabaran penting dan menyeru kerjasama daripada semua rakan antarabangsa untuk mengatasinya. Walaupun sedemikian, ASEAN dan China mampu mengekalkan kerjasama ke arah pemulihan yang kohesif dan responsif. Sementara itu, Tuan Yang Terutama Li Keqiang, Premier of the State Council of the People's Republic of China, dalam ucapannya memberi penekanan terhadap China sebagai rakan perdagangan ASEAN yang utama dan seterusnya menggariskan komitmen China dan ASEAN untuk melaksanakan pembangunan dan mempromosikan kerjasama yang mempunyai faedah bersama di Asia Timur ke arah kemajuan dan pembangunan global. Tuan Yang Terutama Rodrigo Duterte, Presiden Republik Filipina selaku negara penyelaras hubungan dialog ASEAN-China telah menyampaikan kenyataan bersama ASEAN yang menunjukkan sokongan padu China terhadap pembangunan serantau ASEAN termasuk perpaduan dan ASEAN Centrality serta kepentingan kerjasama bagi pembahagian vaksin, diagnostik dan perubatan secara saksama. Presiden Duterte menyeru untuk meneruskan dialog dan penyelarasan terhadap keamanan, kestabilan dan kemakmuran di rantau ini serta menggariskan komitmen terhadap sistem multilateral yang berdasarkan peraturan ke arah meningkatkan perdagangan dan pelaburan. Dalam sidang kemuncak ini, para pemimpin juga menyentuh mengenai kepentingan ekonomi digital terhadap kedaya tahanan serantau perdagangan dan pelaburan serta mengandu-andukan tahun 2021 sebagai ASEAN China Year of Sustainable Development Corporation untuk bekerjasama dalam bidang-bidang utama ke arah pembangunan yang mapan. Pada sidang kemuncak ASEAN Jepun ke-23 ini ke bawah dunia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam menyambut baik sokongan dan hubungan erat Jepun dengan ASEAN di mana kedua-dua pihak terus giat bekerjasama dengan komitmen yang diperbaharui walaupun menghadapi pelbagai cawaran. Baginda menghargai sumbangan Jepun untuk menumbuhkan ASEAN Center for Public Health Emergencies and Emerging Diseases di mana pusat ini akan meningkatkan lagi kesediaan serantau dalam menghadapi krisis kesihatan di masa akan datang. Dalam hal ini, ASEAN dan Jepun digalakkan untuk memberi tumpuan terhadap pembangunan ekonomi yang lebih berdaya tahan dengan memastikan rakyat dapat menyesuaikan diri kepada perubahan yang dibawa oleh revolusi industri keempat. Dengan mengambil kira kepakaran Jepun dalam teknologi dan inovasi, Baginda mengalu-alukan kerjasama dalam pelbagai bidang seperti otomasi dan teknologi digital yang akan membantu membangun tenaga kerja yang berkemahiran dan bersedia untuk masa hadapan. Dalam menekankan kepentingan untuk mengukuhkan lagi kepercayaan dan kesepahaman agar ASEAN dan Jepun dapat mengatasi cabaran yang kompleks dengan lebih baik dalam landscape geopolitik yang sentiasa berubah, Baginda menghargai sokongan berterusan Jepun terhadap ASEAN centrality dan proses-proses yang dipimpin oleh ASEAN. Terdahulu sebelum itu, Tuan Yang Terutama Pengerusi ASEAN semasa menyampaikan ucapan pada sidang kemuncak tersebut menyentuh mengenai keperluan ASEAN Jepun untuk memperluaskan kerjasama sepadu termasuk menangani kesan COVID-19. Selain itu, aktiviti-aktiviti bersama telah diadakan yang menunjukkan rapatnya kerjasama antara ASEAN dan Jepun. Sementara itu, Tuan Yang Terutama Yoshihide Suga, Perdana Menteri Jepun semasa sidang kemuncak ini antara lainnya menyatakan bahawa Jepun akan terus bekerjasama dengan ASEAN untuk mencapai rantau Indo-Pasifik yang bebas, terbuka dan lebih makmur. Jepun bersedia untuk membina kedaya tahanan ekonomi dalam rantaian bekalan dan memajukan penggunaan teknologi digital bersama dengan prinsip-prinsip utama kerjasama seperti kerjasama maritim mencapai matlamat pembangunan mampan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu kesalinghubungan dan alam sekitar Perdana Menteri juga menyentuh tentang sokongan Jepun terhadap inisiatif-inisiatif ASEAN ke arah memenuhi Perjanjian Paris. Tuan yang terutama Nguyen Xuan Phuc Perdana Menteri Republik Sosialis Vietnam selaku negara penyelaras hubungan dialog ASEAN Jepun menyampaikan kenyataan bersama ASEAN yang mengalu-alukan sumbangan Jepun terhadap usaha bersama serantau bagi rangka-rangka kerja yang dipimpin oleh ASEAN ke arah mengekalkan keamanan dan keselamatan akses yang mampan bagi perdagangan dan pelaburan adalah digalakkan termasuk komitmen berterusan terhadap perdagangan multilateral dalam menangani impak Covid-19 ASEAN berharap kepada sokongan aktif Jepun dalam meningkatkan kapasiti kesihatan serantau serta sistem kesihatan awam Dalam sidang kemuncak ini, para pemimpin juga menyentuh tentang sokongan Jepun terhadap pemulihan dan pembangunan serantau termasuk menangani krisis kesihatan akan datang, mengalu-alukan sokongan Jepun untuk meningkatkan lagi kapasiti produktiviti dan perdagangan serta membangun infrastruktur digital, mewujudkan kolaborasi di antara pihak industri dengan pihak akademia ASEAN dan Jepun serta terus memberi keutamaan kepada pertukaran antara masyarakat Pada akhir persidangan ini para pemimpin ASEAN dan Jepun sama-sama menyaksikan pelancaran ASEAN Regional Center on Public Health Emergencies and Emerging Diseases yang mana Jepun telah menyumbang 50 juta USD melalui Japan ASEAN Integration Fund JAIF bagi membantu penubuhan pusat ini yang akan terus mendokong keupayaan dan usaha ASEAN dalam menghadapi ancaman darurat kesihatan awam di rantau ini. Pada sidang kemuncak ASEAN Republik Korea ke-21 ini ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang di Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menyampaikan kenyataan bersama ASEAN selaku negara penyelaras bagi hubungan dialog ASEAN ROK yang mana Baginda menghargai usaha persendirian Presiden Moon untuk terus memperkukuhkan hubungan ASEAN ROK termasuk melalui New Southern Policy Plus serta sokongan padu ROK kepada inisiatif-inisiatif ASEAN yang masih berjalan iaitu mengenai langkah-langkah dalam membantu mengatasi wabak COVID-19. Di samping itu, Baginda menyambut baik cadangan ROK untuk mewujudkan Health Dialogues Channel yang akan mengukuhkan keupayaan kesihatan awam melalui pertukaran maklumat dan kepakaran dan melengkapkan usaha menuju pemulihan serantau. Oleh itu, Baginda mengalu-alukan peningkatan perjanjian perdagangan bebas ASEAN ROK melalui usaha liberalisasi selanjutnya yang akan membawa lebih banyak faedah kepada orang ramai, membantu perniagaan dan memperkembangkan Us Perusahaan Mikro, Kecil dan Sederhana MSME. Di sinilah kepakaran ROK dalam bidang e-dagang, artificial intelligence dan teknologi 5G dapat membantu membina komuniti ASEAN yang bersedia untuk masa hadapan. Baginda juga mengalu-alukan lebih banyak biasiswa dan peluang latihan dari ROK dalam pelbagai bidang seperti inovasi urus tatbir, pembelajaran e-learning dan teknologi pertanian yang dapat membina masyarakat yang berdaya tahan. Selanjutnya, Baginda berpuas hati dengan minat ROK untuk meningkatkan kerjasama sub serantau termasuk dengan BIMP IAGA melalui dana untuk projek bersama yang akan memudahkan pertumbuhan ekonomi serantau yang inklusif dan mampan. ASEAN terus menghargai sokongan ROK terhadap ASEAN Centrality serta penyertaan aktif ROK dalam proses-proses yang dipimpin oleh ASEAN. Melihat kehadapan Baginda menekankan kesediaan ASEAN untuk bekerjasama dengan ROK dalam usaha untuk memajukan keamanan dan keselamatan di rantau ini. terdahulu sebelum itu tuan yang terutama pengerusi ASEAN semasa menyampaikan ucapan pada sidang kemuncak tersebut antara lain menyatakan bahawa pemikiran ekonomi yang terbuka adalah merupakan kepentingan bersama ASEAN dan ROK akibat pandemik COVID-19, ROK dan ASEAN menekankan komitmen masing-masing untuk mengembangkan usaha-usaha dalam mengawal wabak penyakit seperti melalui penyelidikan dan penghasilan vaksin serta memudah cara pergerakan pekerja-pekerja berkemahiran melalui travel corridor. Aspek tenaga manusia seperti upskilling dan reskilling juga digariskan bagi membantu usaha-usaha sedemikian. Sementara itu, Tuan Yang Terutama Moon Jae-in, Presiden Republik Korea semasa sidang kemuncak ini mengalu-alukan pertukaran kerjasama yang berterusan antara ASEAN dan ROK bagi mengatasi pandemik dengan matlamat untuk lebih bersedia dalam menghadapi cabaran-cabaran baru. ROK akan berkongsi kepakaran dalam menangani penularan pandemik dari segi peralatan fizikal serta sumbangan dana. ROK berharap untuk menerajui era pasca COVID-19 ke arah membina sebuah komuniti yang berpaksikan masyarakat. Dalam sidang kemuncak ini para pemimpin juga menyentuh mengenai perkongsian strategik antara ASEAN dan ROK yang terus berkembang walaupun berhadapan dengan cabaran akibat COVID-19, pemulihan ekonomi melalui integrasi ekonomi dan kepentingan untuk meningkatkan kemahiran tenaga manusia antaranya dalam meningkatkan peluang-peluang perniagaan dan pelaburan serta infrastruktur hijau. Majlis Istiadat membuka naubat setelah ditutup selama 20 hari atas kemangkatan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim ibni kebawah bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnah Bolkiah Muizzaddin Waddallah pada 24 Oktober lalu diadakan petang tadi di bangunan Lapau di ibu negara. Istiadat dilangsungkan di hadapan Majlis Yang Amat Mulia Pangeran Leila Cetria Sohibul Najabah, Pangeran Anak Haji Abdul Aziz bin Pangeran Jaya Negara, Pangeran Haji Abu Bakar yang dipertua adat istiadat negara. Istiadat bermula dengan majlis bertahlil yang diketuai oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar. Doa tahlil dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Dato Seri Maharaja Dato Paduka Seri Setia, Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Sembahyang Fardu Maghrib berjemaah diimamkan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Dato' Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar. Hadir Yang Amat Mulia Pengiran-Pengiran Ceteria, Menteri-Menteri Kabinet, Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat, Timbalan-Timbalan Menteri, Pengiran-Pengiran Peranakan, pihen pihin menteri, menteri menteri Hulu Balang dan menteri menteri pedalaman. Festival Maulid atau Maulid Fest dibuka untuk kunjungan orang ramai selama empat hari bermula hari ini di Brakas. Kembali selepas ini dengan bahan tersebut dan berita yang lain. <Sess comedy> Tidak ada kes jangkitan baharu COVID-19 dicatatkan di negara Brunei Darussalam hari ini. Dalam siaran akhbar mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam, Kementerian Kesihatan memaklumkan jumlah keseluruhan jangkitan 148 kes dengan kes yang sembuh seramai 145 orang. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020 manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilapor sebanyak 7 kes. 335 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatory manakala seramai 7862 orang menamatkan pengasingan diri mandatory sejak Mac lalu. Sementara itu 192 sampel ujian virus SARS-CoV-2 dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 sebanyak 72130 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. Festival Maulid atau Maulid Fest dibuka untuk kunjungan orang ramai selama empat hari bermula hari ini di Airport Mall Berakas. Dianjurkan oleh Pusat Dakwah Islamiyah, Kementerian Hal Ehwal Ugama dan Sparks Call Sendir Berhad, Maulid Fest diadakan bersempena dengan Maulidu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Majlis perasmiannya berlangsung pagi tadi. Perasmiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Dato Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Padarudin dan Pengarah Dato Paduka Haji Awang Uthman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Juga hadir Pengiran Dato Seri Paduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Maulid Fest memberi peluang kepada vendor-vendor yang terdiri daripada 8 buah vendor mu'alaf printers yang berkecimpung dalam perniagaan kecil-kecilan di bawah kendalian bahagian pembangunan mu'alaf. 36 usahawan juga menyertai bazar Maulid Fest. Pada majlis ini penyerahan cek berjumlah RM2,828 disempurnakan Menteri Hal Ehwal Ugama kepada Dana Pengiran Muda Mahkota Al-Muhtadibillah untuk anak-anak yatim. Maulid Fest dibuka bermula pukul 10 pagi hingga 10 malam kecuali hari Jumaat dibuka bermula pukul 2 petang hingga 10 malam. Sementara itu, seramai 25 orang murid terdiri daripada murid-murid Sekolah Rendah Yayasan Sultan Haji Hassanah Bokiah bersama 5 orang guru pengawas membuat lawatan ke Maulid Fest di Airport Mall Berakas. Rombongan termasuk cucunda ke bawah Duli Yang Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Yang Amat Mulia Pengiran Anak Raihana Hanaul Bolkiah, binti Pengiran Anak Khairul Khalil. Rombongan berpeluang menyertai aktiviti Mari Bercerita yang diadakan di dalam kemah Bedouin yang terlain menceritakan mengenai kepribadian Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sirah kehidupan Baginda dan kisah-kisah para sahabat Baginda. Rombongan juga menyertai bengkel seni tulisan had. Sebanyak RM1,000 berjaya dikutip dari hasil jualan amal pameran lukisan hasil karya pengiran Abdul Wahab Hassan Al-Abbas yang telah diadakan di Kedutaan Republik Turki, Kampung Manggis 1 pada 12 hingga 20 September yang lalu. Hasil kutipan tersebut diserahkan kepada empat orang wakil badan bukan kerajaan, NGO iaitu Scout Foundation, Sejahtera Community, Pusat Bahagia Tutong dan Care and Action for Straits. Juga hadir tuan yang terutama, Mehmet Suat Akun, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Turki ke negara Brunei Darussalam. You can see in... Negara masih memerlukan ramai juri atau hakim tempatan yang berkelayakan untuk mengadili musabakah-musabakah di pelbagai peringkat. Justru itu, usaha bahagian kemajuan syiar Islam di Kementerian Hal Ehwal Ugama menganjurkan multaka hakim musabakah membaca Al-Quran adalah tepat pada masanya bagi mencari bakat-bakat hakim yang berpotensi dan berkeyakinan diri yang tinggi sesuai dengan kredibiliti seorang hakim musabakah. Perkara tersebut dinyatakan oleh Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pengarah pusat dakwah Islamiah pada Majlis Penutup Multaka atau Pertemuan Hakim Musabakah Membaca Al-Quran tahun 1442 Hijrah. Majlis berlangsung petang tadi di Dekor University Brunei Darussalam. Penyampaian cenderamata kepada fasilitator dan moderator serta penghargaan kepada para peserta bengkel juga diadakan. Selama 12 orang peserta di kalangan kori dan ah Negara telah dipilih menyertai multaka tersebut. Multaka Hakim Musabakah membaca Al-Quran selama dua hari bertujuan bagi mempersiap dan memberikan pendedahan awal kepada peserta multaka kriteria Hakim Musabakah membaca Al-Quran yang berkualiti dan berintegriti di peringkat sekolah, zon, jabatan dan kebangsaan serta dapat menalai tanggungjawab penghakiman dengan lebih berwibawa dan profesional. Pertandingan memasak bagi pelajar program pra-vokasional pra peringkat senegara dapat meningkatkan bakat dan potensi para pelajar berkeperluan khas dalam bidang kulinari atau memasak serta kemahiran dalam penyediaan makanan. Bagi pertandingan tahun ini, Sekolah Menengah Masin muncul sebagai Johan. Enam kumpulan yang terdiri daripada pelajar-pelajar pre-vokasional berjaya mara ke peringkat akhir pertandingan tersebut perlu menyediakan dan mempersembahkan tiga hidangan dengan tema mini pasar malam. Kumpulan-kumpulan tersebut ialah Sekolah Menengah Masin, Sekolah Menengah Saidina Hussein, Sekolah Menengah Katok, Sekolah Menengah Saidina Abu Bakar, Sekolah Menengah Pengiran Jaya Negara Pengiran Haji Abu Bakar dan Sekolah Menengah Perdana Wazir. Panel juri terdiri daripada unit pendidikan khas IBTE, The Riskun Coffee House, Royal Brunei Catering dan Pusat Pembangunan Belia. penyampaian hadiah disempurnakan oleh Dayang Marina Chek Binti Bujang pemangku ketua pengarah pendidikan Kementerian Pendidikan naib johan disandang oleh Sekolah Menengah Saidina Abu Bakar manakala Sekolah Menengah Pengiran Jaya Negara Pengiran Haji Abu Bakar di tempat ketiga terlebih dahulu majlis dimulakan dengan penyampaian sijil kepada 30 orang guru homeroom teachers dengan antara lain bertujuan untuk meningkatkan keyakinan diri, sifat daya saing dan memupuk semangat kerja berpasukan dalam kalangan para pelajar. Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerintahkan kita sebagai umat Islam agar mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana baginda memiliki akhlak yang begitu mulia. Bekara tersebut antara intipati ceramah semasa majlis sambutan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjuran Pusat Serantau Semio. Majlis berlangsung pagi tadi di Dewan Seri Kerna, Pusat Serantau Semio Voktek. Ada Buk lain. Buk lain cakap. Ya, itu saudara Wahai anak yang ditabuh. Ceramah bertajuk Meneladani Akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam disampaikan oleh Awang Muhammad Nasheed bin Sopri, penceramah dari Pusat Dakwah Islamiah. Hadir Awang Alias bin Abu Bakar, pengarah Pusat Serantau Semio Voktek. Majlis antara lain bagi memperingati kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan menghayati segala sunnah dan ajaran baginda. Sementara itu kelas bimbingan muslimah Masjid Daerah Belait juga mengadakan majlis ihya Maulidur Rasul. Ianya berlangsung di Masjid Kampung Sungai Teraban Daerah Belait. Majlis ini dianjurkan bersama oleh bahagian hal ehwal muslimah Jabatan Hal Ehwal Masjid dengan Masjid Kampung Sungai Teraban Daerah Belait. Ianya diserikan dengan ceramah disampaikan oleh pemangku penolong pengarah urusan haji Kementerian Hal Ehwal Ugama Dayang Hajah Zunaina binti Haji Gunung dan diselanjurkan dengan dikir asyrakal oleh ahli-ahli kelas bimbingan muslimah Masjid Kampung Sungai Teraban. Fakulti Usuludin Kolej Universiti Peguruan Ugama Seri Begawan Kubu SB dengan kerjasama Jabatan Hal Ehwal Masjid Kementerian Hal Ehwal Ugama akan mengadakan latihan training of trainers kepada pegawai-pegawai masjid selama dua hari iaitu bengkel Tadabur Al-Quran Kementerian Hal Ehwal Ugama. Sehubungan itu pagi tadi diadakan sidang media mengenainya di Kupu SB. Bengkel tersebut akan diadakan pada 17 hingga 18 November ini di Dewan Tarbiah Kupu SB dan akan disampaikan oleh pembengkel dan fasilitator terdiri daripada tenaga pengajar akademik Kupu SB kira-kira 100 orang peserta dijangka akan menghadiri bengkel berkenaan. Objektif program ini adalah ha, seperti untuk menjelaskan kaedah tadabbur al-Quran yang berkesan, kemudian untuk menjelaskan metodologi pengajaran tadabbur al-Quran di masjid dan untuk melatih pegawai-pegawai masjid itu sebagai muallim bagi mengajarkan tadabbur al-Quran kepada jemaah masjid. Royal Brunei Catering RBC kini menawarkan satu pengalaman seakan-akan makan dalam pesawat di udara. Diberi nama Inflight by RBC, pelancaran restoran tersebut berlangsung kemarin di Anjung Saujana, lapangan terbang antarabangsa Brunei. Hadir Awang Haji Jeff Hadiman bin Datuk Paduka Haji Daniel, pengurus am RBC dan Dayangku Hajah Dewi Sarwani binti Pengiran Haji Sarbudin, pengurus pelaburan Darussalam Asset yang juga ahli lembaga pengarah RBC dengan menawarkan pelbagai jenis menu in-flight by RBC dibukakan kepada orang ramai bermula hari ini hingga 30 November 2020. Sebuah rumah di kawasan rancangan perumahan negara lambat kanan didapati telah dijadikan sebagai bengkel membaik pulih kenderaan. Dalam operasi Jabatan Pengangkutan Darat JPD Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi dengan kerjasama agensi-agensi berkuasa iaitu Jabatan Kemajuan Perumahan JKP dan Pasukan Polis Diraja Brunei yang tertumpu kawasan-kawasan rancangan perumahan negara Lambat Kanan di sekitar Jalan 64 kawasan letak kereta rumah teres Jalan 83 dan kawasan letak kereta rumah teres di sepanjang Jalan 77 juga mendapati 28 buah kenderaan terbiar di bahu jalan raya dan di kawasan letak kereta rumah teres. Dalam beritu, para pemilik rumah di rancangan perumahan negara dan skim tanah kurnia rakyat jati diingatkan bahawa menjalankan kegiatan perniagaan adalah tidak dibenarkan berdasarkan pada perjanjian peraturan dan syarat bagi mengikuti skim perumahan negara. Antara tindakan yang diambil berkenaan dengan isu kenderaan terbiar, mengeluarkan surat notis kepada mana-mana pemilik kenderaan yang menyimpan atau meninggalkan kenderaan terbiar bagi memindahkan kenderaan kenderaan mereka dalam tempoh 14 hari. Kenderaan terbiar yang tidak dipindahkan selepas tempoh berkenaan akan ditarik atau dipindahkan oleh syarikat-syarikat yang dilantik oleh agensi-agensi operasi sepadu bersih kenderaan terbiar ke tempat simpanan yang dikenal pasti dan kenderaan-kenderaan terbiar yang tidak dituntut dalam tempoh tiga bulan akan dilupuskan dan rekod pendaftaran kenderaan berkenaan akan dihapuskan dari data pendaftaran sistem pengangkutan darat SPD. Perbuatan meninggalkan atau membiarkan kenderaan-kenderaan yang tidak digunakan lagi boleh menimbulkan isu-isu keselamatan dan mencemarkan alam sekitar. Tindakan boleh diambil mengikut Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30 dan boleh dikenakan kempaun tidak kurang RM500 di bawah kuasa Ketua Pengarah Jabatan Kerja Raya, Jabatan Alam Sekitar dan Rekreasi Jastri, Jabatan Daerah, Jabatan Bandaran dan Pasukan Polis di Raja Brunei. Kenderaan kenderaan yang tidak diperlukan lagi boleh dihantar ke tempat pelupusan yang dibenarkan iaitu syarikat M hen Sendirian Berhad terletak di Ban 3A, simpang 5 Kampung Mulaud. Sebarang maklumat boleh menghubungi Talian Darussalam 123 atau melalui aplikasi WhatsApp Talian Darussalam 8333123 dengan menyertakan gambar kenderaan terbabit. Setiap pemilik tanah bertanggungjawab untuk membayar cukai tanah tepat pada masanya. Jabatan Tanah, Kementerian Pembangunan menyediakan senarai semak dan tata cara permohonan yang terdapat di jabatan tersebut melalui laman sesawang Jabatan Tanah di www.land.gov.bn. Jabatan Tanah dalam siaran akhbarnya menjelaskan menurut bab 17 Kanun Tanah Penggal 40 cukai tanah hendaklah dibayar di Pejabat Tanah pada setiap 1 Januari setiap tahun secara pendahuluan dan tanpa diminta bagi kemudahan pemilik-pemilik tanah untuk mengetahui tunggakan cukai tanah pemilik-pemilik tanah boleh menekankan pautan senarai cukai tahunan yang belum dijelaskan dari tahun 2000 ke atas di laman sesawang jabatan tanah www.land.gov.bn dengan menyemak bilangan EDR atau bilangan lot masing-masing sebarang perubahan dan pengemaskinian akan dimaklumkan kemudian pemilik tanah di negara ini dimestikan untuk membayar cukai tahunan dan tunggakan cukai tahunan tanah mereka di mana-mana kaunter pembayaran pejabat tanah seluruh daerah pada waktu pembayaran yang telah ditetapkan seperti yang tertera mengikuti pejabat tanah daerah masing-masing. Kampung Setia A dan kawasan sekitarnya akan mengalami pemotongan sementara bekalan elektrik esok 13 November 2020. Kita ikuti maklumat mengenainya.